Assalamualaikum dan salam Sabah Maju Jaya. Bersama saya, Nur Sarah Nazaki mengupas aktiviti-aktiviti menarik di BKK minggu ini. Pada 5 Januari 2024 yang lalu, Mayor Bandaraya Kota Kinabalu, Datuk Seri Dr. Haji Sabin bin Samitah bersama kumpulan pengurusan tinggi di BKK tidak melepaskan peluang untuk mengadakan sesi tinjauan mesra bersama peniaga-peniaga pasar malam di Api-Api Night Food Market at Gaya Street, Pasar Malam Kampung Air dan Pasar Malam Sembulan seraya meninjau aspek-aspek yang perlu ditambah baik ke arah yang lebih terurus, bersih, selesa dan bebas daripada risiko persekitaran. Api-Api Night Food Market at Gaya Street semestinya satu produk pelancongan Kota Kinabalu yang sentiasa rancak dengan kehadiran pengunjung tempatan maupun pelancong antarabangsa. Terkenal dengan kemeriahan aneka jualan makanan, pasar malam ini telah berjaya memikat hati pengunjung sedari dulu, iaitu sejak majlis pelancarannya pada 1 Disember 2018. Sambil menikmati kemeriahan suasana Api-Api Night Food Market at Gaya Street yang berbahagia Datuk Seri Mayor bersama kumpulan pengurusan tinggi di BKK turut tidak ketinggalan menyantuni peniaga-peniaga yang menjadi nadi penggerak utama operasi pasar malam tersebut yang terdiri daripada 154 gerai dan 10 kenderaan bersaji ataupun food truck sambil meluangkan masa bersama ahli-ahli kumpulan Sabah Baskers Community di 5 Basking Corners yang telah diperuntukkan oleh DBKK untuk dimanfaatkan oleh bakat-bakat tempatan. Menyedari sambutan menggalakkan yang diterima, DBKK telah menambah lot gerai penjaja di Blok C dan Blok D Pasar Malam Api-Api Night Food Market pada tahun 2023 bagi memberi peluang kepada orang awam untuk menjalankan perniagaan. DBKK amat mengalu-alukan pandangan serta respon kumpulan peniaga dalam menambah baik persekitaran pasar-pasar malam di Kota Kinabalu. Antara cadangan yang telah dibangkitkan semasa lawatan tersebut adalah cadangan untuk menambah pengisian-pengisian baru di pasar malam Kampung Air, penambahbaikan pencahayaan, kebersihan persekitaran, kebersihan tandas awam dan lain-lain. Saya berpendapat keadaan di sekitar Bandaraya Kota Kinabalu ini kebersihan dia agak memuaskan, walau bagaimanapun masih boleh dipertingkatkan lagi. Di mana terdapat keadaan kurang bersih, terutama sekali di bahagian belakang kedai-kedai, ya. Dan juga terdapat juga tandas-tandas yang dipunyai oleh syarikat, tetapi telah diberikan kepada individu untuk menjaga tandas-tandas tersebut untuk kegunaan orang ramai. Dan kita dapati tandas tersebut tidak bersih. Memang tidak bersih dan DBKK akan mengambil tindakan untuk meminta tuan punya bangunan tersebut ataupun tuan punya tandas awam tersebut untuk membuat pembersihan, ya. Dan kita juga dapati kalau di beberapa kawasan bandar Kota Kinabalu ini keadaan lampu dia boleh dikatakan memuaskan, cerah, tapi kita akan ambil tindakan untuk menambah lagi lampu-lampu di beberapa kawasan di bandaraya ini untuk menjadi tarikan pelancong termasuk laser, ya. Sesi lawatan berakhir di Pasar Malam Sembulan. Yang berbahagia Datuk Seri Mayor bersama kumpulan pengurusan tinggi di BKK turut berkesempatan untuk menghadiri sesi walkabout bersama Yang Berhormat Datuk Pung Jin Ze, Menteri Pembangunan Perindustrian dan Keusahawanan merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri N21 Luyang pada 6 Januari 2024 yang lalu. Sesi walkabout ini telah bermula pada pukul 7 pagi di Pasar Harian Fosang dan turut dihadiri oleh Yang Berhormat Datuk Chan Fung Hin, Timbalan Menteri Peladangan dan Komoditi merangkap Ahli Parlimen P172 Kota Kinabalu. Menerusi walkabout ini, laporan berkenaan status projek pembinaan tempat letak kereta bertingkat di Fosang turut telah disampaikan oleh wakil pihak Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT selaku agensi pelaksana projek.
Beliau menjelaskan pencapaian peratus prestasi proyek pada peringkat ini adalah 67% dan tempo lanjutan masa ataupun extension of time EOT adalah sebanyak 6 kali susulan isu-isu kelewatan projek. Mengambil maklum jumlah aduan awam yang semakin meningkat daripada penduduk setempat, Yang Berhormat Datuk Pung Jin Ze turut menekankan keutamaan untuk menyegerakan penyiapan projek ini demi kepentingan dan kesejahteraan masyarakat dan seterusnya mengurangkan tahap kesesakan lalu lintas di kawasan tersebut. Pembinaan bangunan tempat letak kereta setinggi 7 tingkat ini mempunyai kapasiti 321 parkir lot dan telah dirancang untuk turut menempatkan 68 pasar kering dan 26 lot pasar basah. Pada masa sama, kebersihan kawasan tapak, aspek keselamatan di tapak bina dan pemasangan pagar keselamatan tapak yang berkeluasan kira-kira 3,100 meter persegi akan sentiasa dipantau demi menjamin keselamatan kawasan dan persekitaran tapak bina dari masa ke masa. Dan hari ini saya melihat dengan sendiri macam mana komitmen yang ditunjukkan oleh Datuk Sri Sabin selaku mayor yang baru ini untuk sudi turun badan bersama dengan wakil rakyat, kerana saya rasa ini merupakan pendekatan yang betul lah, di mana wakil rakyat yang mewakili dari segi politik dan juga Datuk mayor yang mewakili dari segi birokrasi itu. Amat terharu dan terima kasih kepada Datuk Sri Sabin Samita, Mayor Kota Kinabalu yang baru, yang kita turun badan bersama-sama pada pagi ini untuk melawat ke pasar dan pasar pagi Fosang Kota Kinabalu. Yang Berbahagia Datuk Seri Mayor bersama kumpulan pengurusan tinggi di BKK meneruskan sesi walkabout ke tapak projek cadangan pembangunan Taman Botani Tun Fuad Stephen Sabah bagi meninjau progres pelaksanaan projek. Setakat Disember 2023, rumusan keseluruhan kemajuan fizikal adalah 13.25% jadual semasa dan 15.8% kemajuan sebenar. Tarikh asal siap projek adalah pada 18 September 2024. Walau bagaimanapun telah dilanjutkan ke Februari 2025 susulan isu-isu teknikal yang tidak dapat dielakkan. Projek pembangunan ini merangkumi beberapa skop kerja utama seperti pembinaan bangunan pusat pentadbiran, tapak nursery tanaman, plaza, taman-taman poket pelbagai jenis tanaman, pelantar terapung, gerai, trek baharu, kios kecil serta kerja-kerja menaik taraf jambatan kayu lama kepada jambatan konkrit yang dikenali sebagai jambatan nostalgia. Sebagai nadi utama projek ini, keutamaan telah diberikan kepada soft landscape iaitu penanaman lebih daripada 400 spesies pokok palma dan pokok renek dengan jumlah keseluruhan tanaman baharu iaitu 28,000 tanaman tempatan yang unik dan endemik. Kerja-kerja menaik taraf projek turut merangkumi pembinaan pondok atau gazebo berkonsepkan keunikan budaya di negeri Sabah. Projek pembangunan Taman Botani Sabah dijadualkan siap pada 18 Februari 2025.